Okay, so sekarang kita dekat Aspen, Taman Aspen dekat ke Padang eh. Kita nak potong pokok dengan potong rumput eh, jom tengok lah. Weh, gila. Okay, so ni kawasan yang kita nak bersihkan pokok ni sama tinggi dengan rumah ni. Ni pokok apa ni? Okay, pokok ni padu lah. So pakai pagar mesh tu. Kalau jatuh tu pagar tu kemek eh. So kita tengok macam mana. Lepas tu kita akan potong rumput-rumput eh. Macam mana aku nak buat. Okay, tengok apa yang kita boleh buat eh. Dua tingkat eh. Okay, so dah terbang dah. Tengah yang bawah tu je lah. Azan dia bos. Aduh. Ya, tunggu azan. Jom. Benda ni membuatkan benda takut. Janganlah kau. Kalau you lompat terakhir je. Oh. Cicok. Cicok. Cicok dia tok panggu. Tok kianggu. Apa tok kianggu? Tok kianggu lah. Bodoh. Ini lagi dia mengkarung lah. Dia bawa kecil. Okay guys, so kita dah siap dah potong rumput dan pokok dekat Aspen Kempadang eh. Jom lah tengok lepas dah siap macam mana. Okay, so inilah hasil dia. Tadi ada pokok tinggi 2 tingkat yang kita dah buang. Lepas tu rumput kan kita dah potong, kita potong rapat eh. Okay, dah tak ada apa lah, togel lah. Ha, ni rumput-rumput atas ni tadi semua kita dah buang. Okay, so kalau ada nak potong rumput ada konten, call kami 019-917-3947 atau cari kami di social media Empire Lawn. Nanti kita bersihkan semua sekali macam ni. Kalau rumput liar yang jala-jala kat pagar ni pun kita dah bersih habis semua. Kosong.